Ya, tapi jangan, kalau boleh kita kurangkan keluar rumah. Bahaya nih sekarang dunia kita sekarang. Oke, so sebelum kita mulai untuk hari ini, juga mau kamu senaraikan jenis pencemaran alam sekitar yang kamu tahu. Jadi satu-satu datang pergi depan, boleh paham? Boleh. Kamu tulis di sini, oke. Siapa duluan? Mal. Saya. Oke. Oke. Next, Elo. Tulis saja. Di pasar. Ya. Lagi? Pasin dengan kawan. Apa ini? Pencemaran apa? Apaan ya? Sungai. Paling sinar. Balilah. Hutan bos. Hutan kebun. Hutan bahkan. Apa itu? Oke. Renele. Pencemaran sampah. Oh, I don't know. Oke, so ini adalah jenis-jenis pencemaran alam sekitar yang kamu tahu kan? Jadi yang pertama seperti yang Jesselyn cakap, pencemaran air. Pas itu pencemaran hutan, Yonel, pencemaran udara, Elo, pencemaran sungai, Renilin. Oke, selain ini apa lagi? Pencemaran bunyi. Jadi, oke, so kamu rasa berdasarkan apa yang kamu senaraikan dekat sini, kamu rasa kita belajar hari ini tentang apa? Pencemaran Alam sekitar. Yaitu Unit 8. unit 8 bumi hijau. Bumi kita. Oke. So, sepertinya ada lagi pencemaran bunyi. Banyak lah, tapi terima kasih nampaknya kamu boleh reka apa yang kita boleh belajar hari ini. Jadi seperti yang cerita tadi, hari ini kita masuk dalam unit 8 yaitu bumi hijau, bumi kita. Oke. Kamu pernahkah dengar tentang amalan 5R ataupun 3R? Pernah. Oke, apa itu 3R? Reuse, reduce, recycle, retain, repair. Repair kan? Ya. Oke, jadi terima kasih. Seterusnya kita teruskan
PDP hari ini oke, apakah konsep bumi hijau? Bumi hijau ialah kita punya satu usaha untuk memastikan kita punya bumi ini sentiasa selamat daripada kemusnahan. Kemusnahan apa? Kemusnahan alam sekitar, kan? Ya. Lepas itu daripada kemusnahan ataupun kepupusan flora dan fauna. Oke. Seterusnya, oke. Seperti yang Cikgu tanya dengan kamu tadi, ini adalah amalan 3R. 3R ini adalah yang pertama, yaitu reuse. Apa itu reuse? Kita guna semula barang-barang yang terpakai seperti Menggunakan apa? Sesuatu barangan atau produk yang sudah diguna. Maksudnya contohnya di sini adalah seperti botol mineral, kan? Botol mineral, kertas. Seperti inilah kertas. Jadi kita boleh guna semula untuk menghasilkan produk yang berguna. Seterusnya recycle. Oke. Recycle kita semula barangan yang telah digunakan untuk dijadikan barangan lain. Contoh, kalau kita recycle semula tayar kereta, kita boleh buat apa? Pasu bunga. Pasu bunga, betul. Ataupun hiasan bunga, kan? Ya. Ataupun lagi contoh, botol mineral, kita boleh buat tempat pensel, kan? Tempat pensel. pasu bunga. Ya, pasu bunga. Pas itu tabung. Ya, betul. Oke, seterusnya yang ketiga adalah reduce. Kita kurangkan. Maksudnya kita mengurangkan penggunaan barangan yang tidak boleh ataupun susah untuk dilupuskan, seperti Plastik. plastik, kan? Ya. Kalau kita buang di luar rumah kita tengoklah dalam beberapa tahun, dia tetap ada di sana. Walaupun dia sudah ditimbus tanah, tapi dia masih tidak lupus, tidak dapat dilupuskan, kan? Oke, seterusnya tambahan 2R, yaitu kita rating dulu, kita pikir. Sebelum kita mau guna barang tuh, ataupun kita buang barang tuh, kita mesti pikir dengan bijak. Contoh, macam yang Cikgu cakap, paper, newspaper, kan? Sebelum kita buang, sebentar. Untuk kalau saya buat bunga daripada kertas, newspaper nih pasti cantik untuk hiasan dekat rumah ataupun dinding, kan? Itu adalah kita pikir sebelum kita buang. Saya boleh buat kertas nih untuk dijadikan bunga hiasan, kan? Ya. Oke, seterusnya yang kelima ada kita repair. Kita baiki kerusakan barangan. Contoh, kalau Membaikkan ulang. contoh apa? Kipas. Ya, kipas. Oke, kalau dia rusak, kamu rasa kamu mau buang terus atau berpikir dulu? Ataupun kita Masih baik dulu. Iya, kita dulu, kita coba perbaiki kerusakan kipas tuh. Jadi kalau kita coba untuk baiki, oke, rupanya kita pergi cek dekat kipas tuh, rupanya dia punya wayar terputus atau terbakar, atau fuse dia terbakar. Jadi cara kita untuk baiki, beli fuse ataupun kita beli wayar, sambung semula dekat kipas tuh. Itu adalah pembaikan semula untuk mengurangi pencemaran alam sekitar. Terusnya
Kepentingan amalan hijau. bumi hijau. Oke, yang pertama semestinya kita dapat menjimatkan kos sumber dan tenaga. Kos maksudnya kos membeli. Kita membeli barang. Oke? Pas itu sumber macam sumber tenaga angin. Kan? Sumber produk lah. Ataupun tenaga tuh macam tenaga hidroelektrik. Betul kan? Ya. Oke. Seterusnya kita putar semula kertas secara maksimum, maksudnya secara banyak. Oke. Pas itu karena kenapa kerja pelupusan ini memerlukan kos yang besar. Sebab dia tidak boleh dilupuskan dalam masa yang cepat. Dia memerlukan jangka hayat ataupun jangka panjang untuk melupuskan bahan-bahan yang terpakai. Seperti kalau aluminium susah dia untuk dilupuskan. Boleh? Sebab kalau barangan besi kita boleh bakar kah? Boleh, tapi dia jadikan. Ya, dia tidak terlupuskan. Ya. Oke. Terusnya yang kedua, kita mengurangkan pencemaran Udara. pencemaran Udara. udara yang boleh membahayakan kesehatan manusia. Kenapa? Kalau kita membakar, contohnya telepon, bimbit, baterai, dia mengandungi karbon dioksida, lepas itu gas-gas yang berbahaya kan. Jadi apabila kita terhidu daripada asap pembakaran itu, mestinya kita sesak napas kan. Ya. Itu jantung ataupun terutama yang mengalami penyakit jantung lagi bahaya. Sebab dia sesak napas disebabkan asap yang tebal daripada pembakaran, habislah. Jadi itu membahayakan kesehatan kita. Boleh paham gak lo? Boleh. Oke. Yanel? Jocelyn? Ya. Rundelin? Boleh. Oke, seterusnya kalau kita mengamalkan amalan bumi hijau, maksudnya kita sayang dengan alam sekitar kita ini, dia dapat meningkatkan jangka hayat tapak pelupusan. Sebab tapak pelupusan sampah kita tidak boleh wujudkan sesuka hati. Kita mesti tengok dia punya kesesuaian, tempat tuh sesuai atau tidak. Jadi kalau kita mengamalkan bumi hijau ini, kita boleh mengurangkan penggunaan ataupun mewujudkan tempat baru untuk tapak pelupusan sampah. Kamu tengoklah contoh di Sabah tapak pelupusan dekat sini telepok kan? Ditelepok. Nah, kalau kamu tengok di sana dia punya sampah bertimbun-timbun yang beribu-ribu berabad-abad masih lagi sampah kita boleh lihat di sana. Sebab dia tidak terlupus. Susah untuk dilupuskan, terutama plastik. Oke. Terusnya apa? Ini adalah media yang inovatif ataupun kreatif ataupun kritis. Kita berinovasi, menghasilkan produk yang baru bagi mengekalkan kita punya bumi hijau. Maksudnya, ide yang boleh kita buat adalah seperti kita hasilkan barang baharu yang lebih bernilai. Contohnya kalau botol lah paling senang, contoh mineral, botol mineral. Kalau kita buat dia berharga ataupun buat sesuatu barangan yang cantik, kita kasih hias dia dulu, baru kita boleh pasarkan di kedai. Anda tahu kan kalau kita kreatif, cantik, buat tabung hanya menggunakan botol terpakai, nah dia tertarik tuh. Kalau kamu kasih cantik, tabung lebih bernilai. Boleh? Boleh. Oke, lepas itu, nah kita reka cipta.
mencipta barang yang terpakai. Macam plastik pun kalau kita buat bag plastik, dompet. Kamu pernah lihat gak tuh? Pernah. Pernah kan? Pernah. Anyaman bag plastik menggunakan plastik terpakai. Kita boleh buat dompet, bag. Nah, oke. Bila kita jual tuh kita dapat duit. Maksudnya itu adalah satu produk yang bernilai. Oke, yang ketiga, ini Cikgu rasa di setiap sekolah selalu mengadakan pertandingan nih. Ataupun di setiap sekolah yang ada di Malaysia nih, diorang adakan pertandingan Green School atau Zero Waste Campus di sekolah ataupun institusi pengajian tinggi. Institusi pengajian tinggi adalah seperti Universiti Awam UMS, di Sabah UMS, Sarawak Unimas, kan? Pahang UMP. Boleh paham? Boleh. Oke. Program Green School ini maksudnya diorang pertandingan dia kita wujudkan suasana hijau dalam kawasan sekolah dan tanpa sampah pembuangan ataupun zero waste. Kalau kita di sekolah tuh kita nampak ada sampah. Itu maksudnya kita punya mata memandang Enak mata memandang. enak dilihat kan pemandangan tuh. Sebab kalau kita jalan sini, wow bersih, tidak ada sampah. Kita jalan di sana, wow tidak ada sampah. Pas tuh hijau, bunga dipenuhi dengan bunga-bunga. So cantik kan? Ya. Oke. Terus pertandingan penerapan bandar terbersih. Macam di Kampung Cigu dulu ada satu pertandingan kampung cantik ataupun kampung terbersih. Jadi Kampung Cigu mendapat tempat kedua. Best kan? Dapat hadiah bernilai 2.000. Wow. Nah, lepas itu pertandingan inovasi berasaskan barangan buangan. Macam kotak, kalau kotak kotak roti kah, kotak minuman kah, kita boleh buat dia menjadi patung seperti robot kan? Boleh? Botol mineral kita jadikan tangan robot, kotak badan dia. Ya. Lepas itu kepala lagi kertas nih kita boleh ronjokkan dia untuk dijadikan kepala robot. Jadi itu menunjukkan kita inovasi. Lepas itu kita cat-cat dia lah warna. Cantik kan? Pernah kau buat nih dalam sains? Pernah. Oke, bagus. Terusnya kita boleh menggunakan berbagai sumber media seperti blog, YouTube, internet, media massa, WhatsApp, Telegram, Facebook, Instagram, kan? Ya. Untuk menghebatkan kesan positif kalau kita amalkan bumi hijau. Lepas itu program reality television tentang amalan bumi hijau. Kalau kamu lihat TV 551 kan, hewan-hewan ditayangkan tentang hewan-hewan yang masih ada dekat Malaysia. Pernah kan 550 Astro? Kan? Kalau dalam TV 1 dia ada satu slot tuh ataupun mana-mana saluran, dia ada slot memaparkan tentang keindahan alam sekitar ataupun pengekalan bumi hijau. Lepas itu, kita siarkan satu video pendek, drama pendek berkaitan dengan amalan pemekalan bumi hijau. Ataupun kalau kita mau jadi YouTuber, kan bercita-cita mau jadi YouTuber. Kita buat satu video ataupun drama pendek tentang pengekalan bumi hijau. Lepas itu kita upload dekat Facebook, Instagram. Oh wow. Lepas itu bila orang tengok, oh yeah, betul nih dia buat nih. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia yang sayangkan
alam sekitar kita ini kita ikut apa yang telah dikongsikan oleh Elo dalam YouTube ataupun Facebooknya, kan, tentang kesan positif pengakalan bumi hijau. Betul kan Elo mau bercita-cita mau YouTuber? Yap. Oke, mantap. Seterusnya Cigoro kamu boleh paham lah kan? Boleh. Seterusnya kita mau habis sudah. Oke, ini adalah kalau kita senantiasa mengamalkan bumi hijau ini, inilah kesan-kesan dia. Yang pertama kita dapat mengurangkan kesan rumah hijau. Rumah hijau itu kamu tahu apa? Yang warna hijau. Tidak, rumah hijau ini maksudnya dia satu tempat yang untuk membekalkan oksigen, begitu. Tapi kalau kita salah guna, nah dia mengeluarkan karbon dioksida. Karbon dioksida berbahaya kan tidak? Oh iya. Ada. Bahaya kan? Kalau kita menghirup karbon dioksida yang banyak, dia boleh membahayakan kesehatan dalaman. Ya. Sebab apa? Dia mengandungi gas-gas yang beracun, kan? Oke. Terusnya, kalau bumi kita sentiasa hijau ataupun terhindar daripada pencemaran seperti pembakaran terbuka, pencemaran bau-bauan, kita buang sampah dekat sungai, air. Jadi kalau kita tidak buat semua itu, dia dapat menjamin kita punya kesehatan. Kita pun dapat hidup dalam aman dan damai. Terusnya kita kasih bersih dan kita kasih cerahkan kita punya persekitaran. Paling simpel ataupun yang Cikgu boleh bagi paling dekat dengan kita kasih ceria ataupun kita kasih bersih kita punya halaman rumah. Maksudnya kita tanam-tanam bunga, pokok-pokok hijau. Itu paling asas yang kita boleh buat. Salah satu kita punya cara menyokong pengakalan bumi hijau. Lepas itu kita pelihara flora dan fauna. Bukannya kalau kita pergi hutan, jangan kita kasih mati binatang sesuka hati. Ataupun kita pergi tembak-tembak, kasih mati itu harimau. Padahal harimau kan satu spesies yang semakin mengalami kepupusan ataupun ancaman kepupusan. Ataupun lagi lain tapir, badak sumbu. Kalau siapa pernah melawat zoo dekat sini? Zoo Sabah di Zoo Lokawi. Nah, kalau kita tengok sana binatang-binatang ada seekor, 2 ekor lagi kan? Ya. Macam burung unta, semua itu. Penyu pun salah satu yang telah mengalami kepupusan dekat Malaysia. Jadi kalau kita tidak kalau kita tidak jaga alam sekitar ataupun kita buang sesuka hati sampah seperti plastik dekat laut, dekat sungai, mesti orang punya itu mulut-mulut pun tersumbat penyu. Ya. Kan? Ya. Kenapa? Sebab kalau tu penyu, kalau kita tu sampah lah terapung-apung, dia ingat penyu tu ingat plastik tu makanan, lepas tu dia pergi gigit lah. Sekali dia tersumbat dekat sini. Sebab dia tidak boleh kunyah. Kan? Itu dia tersedak macam manusia juga. Kalau kita telan plastik, kita matikan. Ataupun kita mengalami sesak nafas. Oke. Lepas itu kita boleh mengawal keseimbangan ekosistem. Contohnya kalau kita mengurangkan penebangan pokok seperti hutan ataupun pokok bakau, kan? Sebab pokok bakau dia punya akar merupakan satu habitat untuk hidupan air seperti ikan air tawar. Belajar geografi kan? Nah, maksudnya pendidikan merenang geografi ada berkaitan juga. Jadi kalau kita pergi tabang tuh pokok bakau, habislah di mana habitat tuh ikan, kan? Pas tuh, oke, kalau kita punya negara di
dengan hijau yang cantik ataupun pemandangan hijau, dia boleh meningkatkan image negara. Kenapa? Sebab pelancong dari luar negara datang ke negara kita, lepas tuh diorang viralkan kita punya negara ataupun ambil fotoin kan, ataupun gambar-gambar. Nah, Apalagi terus kalau berita. ya, Lagi bagus. pasti diorang kasih share dekat laman web diorang. Malaysia ini masih hijau, masih segar, dia punya udara, bebas daripada pencemaran. Jadi itu otomatis dia dapat meningkatkan kita punya image negara. Image paling simple, kata mudah dia nama negara kan, ataupun marwah negara. Jadi kesimpulannya, tidak kira kau pihak berkuasa ataupun pihak kerajaan kah, kamu sebagai individu kah, kamu sebagai pelajar kah, sebagai komuniti kampung kah, kita haruslah sentiasa bergandeng bahu ataupun bekerja sama dalam mengekalkan bumi hijau ataupun mengurangkan pencemaran alam sekitar. Jadi dalam bab ini kita juga haruslah sentiasa mengamalkan nilai bekerja sama antara semua pihak kerajaan ataupun badan-badan bukan kerajaan seperti jabatan dalam sekitar. Pastu kita mestilah sentiasa mengamalkan nilai rasional ataupun berpikir sebelum kita membuat keputusan tindakan yang betul berdasarkan pikiran yang waras ataupun wajar. Oke. So, itu sahaja untuk PDP hari ini. Cikgu harap kamu boleh paham. Jadi untuk maklumat tambahan kamu boleh layari internet ataupun blog-blog yang berkaitan dengan pencemaran alam sekitar, ataupun kamu boleh lawati laman web JAS ataupun badan bukan kerajaan NGO. Nah, kamu tengoklah dia punya program-program apa yang dorang anjurkan untuk mengekalkan bumi hijau. Oke, so boleh paham? Boleh. Boleh kita teruskan dengan activity? Boleh. Oke. So, sekarang cikgu mau wakil kumpulan. Ambil barang datang depan, ambil barang yang cikgu sediakan. Siapa kumpulan? Oke. Sebelum itu ambil dulu soalan. Oke, kumpulan 2, apa kamu punya tugas? Kurang satu. Apakah perasaan Anda apabila mendapati kematian penyu berpunca dari pedaging plastik yang dibuang oleh masyarakat? Oke, so jadi kamu tengok gambar yang sudah sediakan. Pasal kamu ini ambil. Oke, ini ambil. Ambil kumpulan 1. Ini ada gam di sini. Ada plastik di sini. Oke, nah, bawalah. Oke, kamu sana. Oke, sekarang kamu duduk dalam kumpulan kursi. Kalau tidak cukup, ada lagi. Ini lagi kertas barunya. Boleh pahamkan? Oke, cikgu terangkan lah ya, balik cikgu terangkan semua lah. Oke, untuk kumpulan 2, kamu punya activity, kamu dibagi berdasarkan situasi itu kan, ataupun berdasarkan gambar yang cikgu bagi itu, kamu gambarkan kamu punya perasaan, ataupun tulis dalam kertas meja kamu punya perasaan apabila melihat gambar tersebut kan.
Kan? Iya. Oke, Ya. so untuk kumpulan satu pula kamu diminta menghasilkan sebuah barang berguna ataupun menggunakan botol mineral yang Cigo bagi itu kan, Ya. ataupun kertas-kertas yang Cigo bagi. Oke, so Kita semua kita buat. sekarang kita boleh mulai. Kalau kita buat. Kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanya dengan Cigo. Cigo. Kita dapat ini aja. Jangan dulu dikasih di atas di semua. Supaya dia jadi lagi. Lah, itu udah makan plus kan. Oh, Pak, abang mau ya? kasih makan aja. Apakah perasaan Anda apabila mendapati kematian penyu berpunca daripada plastik yang dibuang oleh masyarakat? Perasaan. Iya, satu perkataan. Berasa kasihan. Berasa kasihan. Tulis. Kasihan. Berasa. Kasih bosan. Ah. Berasa. Ya, itu saja. Tulis balik. Boleh paham kan? Boleh. Ini kumpulan Boleh. Ah. apa kamu mau hasilkan Sedih sama tulisnya. di sini? Kamu mau hasilkan apa itu? Tabung ya? 4 pensil. Tabung harus 4 pensil. Kesiankan gambar. Ya. Dan mencampur. Bukan bukan. Masih satu lagi. Yang kecil mah.
paham? Oke, boleh kan? Oke, cepat-cepat ya. Ya, ini udah paham? Kamu ada masa dalam 10 menit lagi ya. Apa tidak sama batas? Delapan menit lagi ya. Grup 2. Itu kan? Ada double tap. Pak kamu sih beda kata-kata ini kumpulan mana? Oke, ada anu lagi ya, ada 2 menit lagi.
tahu. Tidak. Kasih anak. Apa yang ini kita? Oh, berarti kan. Cantiknya bunga-bunga. Nah, Tidak. Batik. Yang pilih nih. Nah, tunggu kan. kasih sambung. Kasih sambung. Sudah siap kah belum? Kumpulan 2, oke kah? Kumpulan 1. Oke, sudah. Kami sudah cukup. Kumpulan 2 sudah siapkan. Ya. Kumpulan 1. Cukup buat tanggal. Sudah. Proses. Bantu bersihkan kamu tempat. Kamu punya tempat-tempat tuh. Duduk di tempat masing-masing. Kembali ke tempat kita masing-masing. Siap sudah kan kumpulan 1, oke kumpulan 2, oke. Oke. Nah. Jadi hari ini kita buat jika mau siapa duluan untuk hari kali ini saya buat sebutan undi. Siapa duluan bentang, siapa duluan pergi depan. Oke. Kumpulan, wakil kumpulan. Sebut. Oke. Mari. Kamu kumpulan 1 kan? 2. Kumpulan 2. Ini? Kumpulan Oke. Pembentang pertama dipersilakan kumpulan 2. Bagi. Jangan, tidak boleh buang sampah kan? Oke, selamat pagi. Kami ucapkan kepada Cegu dan rekan-rekan. Selamat pagi. Ya. Selamat pagi. Selamat pagi. Yang ditunjukkan dalam gambar itu. Sudah kami terangkan. Sabar. Oke. Cuma juga tuh. Kamu nampak ini adalah Penyok. penyu. Yang ini Sampah lah. plastik. Kamu buangkan. Kau sampah saya lagi. Jaga. Kita tidak boleh begitu. Ibu, ini penyu memakan plastik
Jadi soalan kami Allah. yang kami dapat tadi ialah apakah perasaan kami apabila melihat gambar ini? Jadi perasaan kami yang pertama sakit hati sebab tindakan manusia yang tidak bertanggung jawab, tidak tamadun, buang sampah di laut ataupun di sungai. Lepas itu berasa marah sebab pembuangan sampah itu menyebabkan kematian penyu. Dan juga geram, sama juga sakit hati, marah, geram dengan semua tindakan manusia yang berbuat demikianlah. Kasihan kan? Ya. Ya. Oke, so itu saja. Itu lagi. Oke. Merasa kasihan. Oke, sebab kalau kita tengok gambar tuh kasihan kan penyu tuh dia makan plastik. Ya. Dia pun Oke, macam so marah. bagi tepukan kumpulan enggak? Next, kumpulan satu. Pagi kepada Cikgu dan kawan-kawan sekalian. Oke, Ini kami pagi. buat satu produk yang daripada bahan yang terpakai, yang macam kami gitar. Semula. Ya, ini tabung kami recycle. Mereka Tabung. masuk apa-apa sudah duitnya yang warna biru. Oh. Atau ini tempat pensel, ya bahan-bahan di sekolah. Bahan Cantik kan? Nanti. mari kita tidak payah beli anu. Tapi belum hias lagi nih. Boleh coba try kan? Boleh. Cantik kan? Cantik. Ayo Dek, buka nih semua. kalau kamu jual dekat kedai itu kamu jual berapa? Ringgit saja. RM2 lah ukurannya. Pasal ini botol-botol. Kukuh kan tuh. Kalau dia kasih tambah hias nih, kasih unik. Saya kasih 5 ringgit. Tapi kreatif kok, cantik. Ya. Saya kasih jual kamu. Murah saja. Saya kasih diskon. Oke, so Diskon 50. tadi ini cantiknya boleh saya tunjukkan. Wah, Boleh. ini adalah hasil kumpulan Satu. tuh. Jadi ini tempat pensel, ini tabung. Jadi kalau mau ambil tuh duit sama nanti itu ya. Ada pintu dia. Ada pintu, cantik kan? Buka tutup lah tuh. Tidak payah lah, tapi ambil. Oke, jadi ini kalau kamu jual di kedai RM2. Iya. Oh, murahnya. Nanti Ciko beli balik. Cigo. Jual sama cigo lah sekarang. Kayak letaklah dekat sana dulu, dekat tepi. Cigo Ya, punya pensel. biar saja dekat sana. Oke. Seterusnya kita pergi kepada Pengukuhan. ya. Dari sekarang Ciko mau tengoklah sama ada kamu paham dengan berdasarkan aktiviti tadi ataupun penyampaian Ciko tadi. Ciko mau tengok kamu paham kah tidak. Jadi sekarang Onel edarkan ini pada makan. Ciko bagi 5 menit untuk menjawab. Jawab soalan. Boleh? Boleh. Boleh. Tidak masalah. Ayo,
Siap sudah? Belum. Belum siap? Oke. Habis sudah masakan. Sudah nampak ada sudah yang siap. Boleh paham kan? Oke. Oke. Sudah nampak semua sudah siap. Oke. Ini nampak sudah siap. Jadi Cigo akan menggunakan putaran namanya untuk Cigo pilih siapa yang mengkongsikan dia punya soalan pengulangan hari ini. Boleh kan? Oke, jadi Cigo pusingkan. Oke, ini Len. Apa tuh? Oke, ini adalah jawaban saya. Bagi soalan pertama, nyatakan 3 kepentingan amalan 5R dalam pengakalan bumi hijau. Seperti yang Cigo cakap tadi, yang kita sudah belajar. Yang pertama, dapat mengurangkan penggunaan barangan yang sukar dilupuskan, contohnya plastik sampah. Yang kedua, mengurangkan pencemaran alam sekitar seperti pencemaran udara, air, dan bumi. Dan yang ketiga ialah dapat meningkatkan pemikiran kreatif dan inovatif. Bagi soalan yang kedua, bagaimanakah perasaan Anda apabila melihat alam sekitar kita semakin musnah? Perasaan saya apabila melihat alam sekitar kita semakin musnah ialah sedih karena kita tidak mengamalkan ataupun tidak mengekalkan bumi hijau. Lepas itu soalan terakhir, jelaskan tindakan Anda sebagai masyarakat yang sayang akan alam sekitar. Tindakan saya sebagai masyarakat yang sayang akan alam sekitar ialah dengan mengamalkan amalan 5R. Oke, baru tepukan. Oke, Elo. Hantar soalan. Nah, bentar. Oke, jadi Elo, coba kongsikan apa yang telah kamu belajar hari ini. Saya telah belajar tentang cara-cara kita untuk menghijaukan bumi Ya. dengan membuat dengan kita belajar 5R Oke. dengan kesan amalan bumi. Bagus. Itu yang saya belajar. Jadi kamu ada lagi yang mau kongsi? Oke. Jadi Cigo harap kamu boleh paham lah kan? Boleh. Oke, jadi secara keseluruhannya Cigo boleh rumuskan. Hari ini kita telah belajar tentang apa itu bumi hijau, ialah mengekalkan kita punya kehijauan bumi. Lepas itu kita sebagai rakyat Malaysia mestilah sentiasa mengamalkan 5R, ataupun kita mesti mengetahui apa kepentingan pengekalan bumi hijau. Lepas itu apa kita punya amalan dalam mengekalkan bumi hijau, dan kesan dia kalau kita sentiasa mengekalkan pengekalan bumi hijau. Jadi Cigo harap kamu boleh paham lah kan. Jadi sebagai rakyat Malaysia kita mestilah sentiasa bekerja sama dalam mengekalkan bumi hijau supaya bumi kita jauh daripada pencemaran alam sekitar, dan kehidupan flora dan fauna pun
dapat dijaga dan keseimbangan ekosistem juga terpelihara dan kita punya kesehatan pun terjamin. Jadi kita sentiasa mengamalkan kerjasama dan rasional dalam setiap apa tindakan yang kita ambil dalam mengekalkan ataupun menjaga bumi hijau. Itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Terima